Selamat petang dan selamat sejahtera. Kami di sini akan menyampaikan tema ujian kami, yaitu kasih sayang asas kehidupan. Okey, tema kami pasal kasih sayang. Saya mau tanya lah, apa yang kamu faham tentang berkasih sayang? Dengan siapa dulu? Kalau saya kasih sayang nih dia umum lah kan. Jadi mungkin dalam contohnya macam dari ahli keluarga gitu, cara kita berkomunikasi dengan ibu bapa kita lah itu. Lepas itu cara kita bersyukur lah kalau yang sudah kena bagi dengan keluarga kita gitu, walaupun sedikit tapi dia bermakna gitu. Kalau bagi saya lah. Kalau saya kasih sayang nih dia macam kita punya hubungan lah dengan orang sekeliling kita berbuat baik dengan dia, terus tu hormat dia, begitulah kalau saya. Ya betul, sebab kasih sayang ni dia bersifat universal. Dia tidak semestinya dalam kekeluargaan, dalam dan lain-lain. Dia merangkumi semua, dari kita berkawan, kita dengan orang sekeliling, dengan haiwan-haiwan semua. Itu juga adalah bentuk kasih sayang kita. Dan bukan hanya sesama Muslim je, tapi kita ni berkasih sayang, tidak kira bangsa, agama, kaum dan sebagainya. Terima kasih pada rakan kita yang baru menjelaskan tentang tema lembuan untuk hari ini. Macam yang kamu sudah maklum, semua itu umum tentang kasih sayang. Okey. Tapi saya mau teruskan nih untuk jelaskan lagi tidak jauh terperinci secara ringkas, tapi dalam konteks Islam, agama Islam ni sebenarnya agama Islam bukan saja Islam lah, dia melibatkan semua agama, apapun pegangan. Dia menuntut kebaikan, itu yang penting kan. Kebaikan, bukan saja kebaikan, yang utama lagi keadilan. Kebaikan dan keadilan itu kunci utama dalam pegangan setiap orang. Dan terutamanya saya mau tanya ni kepada kamu dua lah. Okey. Tapi sebelum saya bertanya, ada lagi saya mau tambah. Dalam Islam ada larangan untuk menzalimi ataupun kita membenci seseorang itu hanya kerana dia berlainan agama. Itu dalam Islam. Dan Islam mengajar kami untuk tidak membenci siapapun yang bukan beragama Islam. Apakah Hindu kah, Buddha kah, pagan, ateis dan sebagainya. Ini dalam dalil Al-Quran, tapi saya baca maksud dia sajalah. Maksud dia, Allah, iaitu Tuhan kita semua, dia tidak melarang kamu berbuat baik dan berlaku adil kepada orang bukan Muslim yang tidak memerangi kamu. Okey. Apa yang saya mau simpulkan daripada maksud ayat Al-Quran itu tadi, ayat ini sebenarnya dia menjadi asas kepada hubungan harmoni antara yang Muslim dengan bukan Muslim, berdasarkan aspek kasih sayang, kebaikan dan keadilan. Baik, lepas tu saya ada soalan, khususnya kepada saudari kita Priscilla. Baik, Priscilla, saya mau tanya kamu, dalam pengalaman kamu lah, selama kamu di UMS terutamanya, selama kamu di UMS ni, kalau kamu berinteraksi dengan rakan ataupun masyarakat Muslim, adakah kamu merasakan nilai kasih sayang dan hormat menghormati itu diamalkan oleh mereka yang beragama Muslim tu? Okey, pada pendapat saya, umum lah saya ambil rakan sebilik saya kan. Kalau macam dia hormat saya punya ruang peribadi. Contoh, kalau dia solat, saya hormatlah, saya tidak buat bisingkan. Terus kalau saya selalu berdoa macam jam subuh 3-4 pagi begitu. Kalau saya buka lampu, dia bilang bukalah yang terang-terang, saya tidak kisah coba. Dia bilang dia boleh tidur. Begitulah. Lepas tu macam setiap kali dia masuk bilik juga, kalau dia balik dari kelas, dia akan
cakap salam, dia sebut salam macam assalamualaikum tuh kan, terus saya jawab lah shalom, saya bilang begitu. Wow, bagus. Bagus. Okay. Terus rasa macam wow, bestnya roommate kamu macam Iya. tu. Iya. Dan kamu pun syukurlah terus saling memahami. Okey. Okey. Itu sajalah dari saya. Untuk saya dalam kita punya sesi sekarang kita cakap pasal berkasih sayang. Berkasih sayang ni dia bukan macam yang saudari Jua kita tadi, bukannya dengan sesama manusia tapi dengan haiwan, tumbuh-tumbuhan, semua tu. Jadi saya nak cakap juga yang manusia ni kan dia dicipta berbeza-beza, berbangsa-bangsa dan pelbagai jenis kulit. Walaupun macam itu, dalam Islam ni dia tetap kena hormat dan saling sayang menyayangi lah kan. Dalam ayat Quran kami Allah berfirman bahawa wahai manusia, kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku kaum supaya kamu saling mengenali. Walaupun kita ni lain agama, lain kepercayaan, tapi kita tetap boleh saling mengenali walaupun kita tidak seagama. Okay, soalan saya lah, dalam kita bermasyarakat ni kan, apa korang rasa kawan-kawan Muslim yang buat macam mana, buat baik dengan korang, yang korang rasa macam wah aku walaupun dia agama Islam tapi dia hormat aku, macam tu. Macam mana, apa yang korang rasa macam tu? Kalau bagi saya, perbuatan yang saya rasa dia buat dengan saya adalah setiap kali macam hari ibadah kami kan, kalau macam saya lambat bangun kan, kadang-kadang dia kasih bangun lah. Hari ini kau tidak pergi sembahyang kah? Macam tu dia tanya dulu. Lepas tu jam berapa sudah, saya bilang kan. Terus ada beberapa menit lagi sebelum mula misa, mula ibadah macam tu kan, saya terutang budi lah sama dia. Dia kasih ingat balik sama saya. Walaupun dia pun sendiri struggle mau bangun awal kan begitu, tapi dia nampak lah mungkin saya time itu selalu bangun lambat macam tu. Terus saya rasa macam wah, ni budak nih, dia walaupun kami dua macam kadang-kadang busy kan gitu, dia tetap kasih ingat saya untuk ibadah macam tu. Kadang-kadang kalau macam saya pun sendiri, dia pun kadang-kadang lambat bangun juga kan, mau sholat subuh. Terus dia setiap kali sebelum tidur dia akan pasang alarm macam tu. Jadi saya ni jenis yang tidak boleh ada bunyi. Jadi jam berapa tuh, 4:30 begitu kah, dia bangun sudah kan. Terus saya kasih bangunlah dia, sholat macam tu. Saling mengingati. Ya, saling mengingati. Nah, itu yang saya rasa macam boleh nampaklah nilai kerjasama tuh, kasih sayang. Nah, macam tu. Kalau saya dia lebih kurang lah macam kita punya saudara Medi ini tadi, macam kan kami unit beruniform Sabtu memang busy, balik kadang-kadang malam lewat petang begitu. Jadi kalau Ahad tu pun kami ada lagi aktiviti diadakan jam 7 pagi. Terus saya punya kawan yang Muslim ni, dia bagi tahu, tidak payahlah kamu turun riadah, nanti penat di gereja kan, mengantuk. Jujurnya memang selalu mengantuk kalau saya pergi gereja kan. Terus dia bilang, tidak payahlah, nanti saya tolong bagi tahu yang kamu kurang sihat, dia bilang gitu, penat. Itulah macam saya rasa dia caring terhadap saya, macam terhadap saya punya emosi dengan saya punya kesehatan lah. Terus tu yang kedua tu yang saya rasa dia macam kasih sayang dengan saya. Kalau macam contoh ada kadang-kadang saya punya roommate kan, kami berlima dalam satu bilik. Terus ada 2 orang lah Muslim dalam bilik saya. Satu orang tuh dia selalu bangun untuk sholat kan. Terus kalau dia kan penat, saya nampak dia, saya selalu tegur, saya bilang begini, woi, kau satu orang tuh sholat sudah kan, kok enggak sholat gitu. Ya saya kasih ingat dia lah. Terus dia oke lah. Terus lama-lama kan
mula-mula yang kami week pertama tuh jarang saya tengok dia sholat. Terus dia macam mungkin dia rasa saya kasih ingat dia kan, dia macam tuh. Terus dia nampak sudahlah dia ada sholat. Lama-lama dia. Ya, saya paham juga lah dia pernah. Ya, begitulah. Saya nampak roommate yang lain sholat. Gitu. Dalam Islam ni kan, dalam Islam ni, dalam Islam Allah sangat melarang untuk kita membuat kejahatan atau kezaliman kepada orang lain. Walaupun umat lain pun, walaupun agama lain pun yang dilarang sama sekali. Dan terdapat hadis daripada Rasulullah SAW mengatakan, sesiapa yang menzalimi bukan walaupun dia bukan Muslim, yang hidup dalam perjanjian aman, maka akulah musuhnya pada hari kiamat. Faham kan? Maksudnya siapa yang dia bermusuh dengan orang non Muslim yang tak cari yang tak cari pasal pun, itu Nabi Muhammad cakap, akulah apa? Maksudnya dia pun bermusuh dengan Nabi. Sebab dia tak ikut ajaran agama yang betul kan. Lepas tu lepas tu ya, itulah yang ditekankan. Dan agama-agama pun mesti ada juga kan, pasal kita tak boleh menzalimi orang lain kan. Sama juga, so kita pun memang semua agama ada juga dia punya peraturan dia yang baik-baik gitu kan. Tapi boleh je kalau macam dalam berprogram, macam apa program dekat dalam unit, apa yang kau rasa program tu sambut baik korang walaupun dalam apa program yang Muslim punya. Kalau ada program join juga. Program yang Muslim buat, tapi boleh yang saya rasa macam Boleh hargai. korang macam boleh join ke? Boleh. Welcome kamu. Kalau bagi saya pernah juga lah join program pasal macam ni lah juga, macam berkenaan pasal kasih sayang kan, tapi dia keluarga. Tapi saya boleh aplikasikan dengan saya punya kawan-kawan di sekitar saya kan. Macam tu, macam kawan saya sendiri pun dia selalulah bagi nasihat. Dia macam tidak kira kau ni agama Kristian, Buddha, Hindu semua tu kan, tapi tetaplah kau berkawan, buat baik sama dorang. Macam tu. Sebab kami sendiri pun ada belajar juga kan, macam tidak payah pandang dorang punya fizik, dorang punya kulit semua tu kan. Kau just buat baik, buat kawan, macam tu. Itu yang saya rasa macam syok ya, belajar pasal macam ni kan. Boleh apa, kita boleh belajar sama-sama macam tu, saling sharing gitu kan. Kita boleh cerita kita punya masalah sendiri macam tu sama dorang pun faham gitu. Itu yang saya rasa macam diterima lah dengan itu. Kalau saya pernah join program di bawah saya punya college lah, Tun Mustafa. Ada satu masa ni dalam seminar lah juga dia buat program untuk Free Palestine tu begitu, jadi kami join lah kan dalam college punya program, jadi kami sokong. Saya ada ikut dan dia penceramah tu dia orang Islam dari Palestina juga. Terus dia kasih tahu lah macam mana kamu, umat-umat kamu, apa yang kamu buat untuk dorang kan, dia macam bantuan kemanusiaan tu kan. Saya pun rasa macam Islam ni dia kasih sayang. Sebab di Palestina tu bukan orang Islam je kan, ada juga agama lain. Jadi saya pun ke Islam ni dia memang terbuka lah. Bukan maksud saya dia macam dia sayang semua, dia tolong semua, dia nak kira apa-apa lah. Macam di saudara Bidi ni cakap tidak kira kulit, begitu agama. Lepas tu satu lagi program tu dia bukan program Islam, tapi dia program kami yang Christmas Unity.
Malah juga kawan Islam saya join shop tuh bukan program khas untuk orang Kristen aja. Jadi dia pun ada join, terus dia bilang, oh seronok juga kamu masih dapat tahu macam mana kamu meraihkan. Kan kami ada menyanyi-nyanyi juga, jadi dia tahulah begitu. Itu cara kalau saya. Memang menarik. Ada tak kamu macam selama kamu kenal ada kenalan yang Muslim kan, kamu ada yang kenal jumpa yang apa tu dia Muslim tapi dia tak mengamalkan kan, apa kebaikan yang kita sayangkan ada? Setakat ni macam tiada aja. Okay, so far okay lah. Okay ikut. Ya. Okay lah. Mana lah tahu kan ada yang sebaliknya. So, jelas semua manusia memang baik, tapi ada sisi buruknya, kita tidak boleh judge. Cuma kita contoh kita nampak. Contoh kita punya kawan Muslim ni kuat membuli, kuat lagi-lagi bully mental orang. So ada bully tu orang India contoh gelap. Dia kasih ketawa je selalu, dia olok-olok je selalu. Contoh, ya ada jadi isu je macam tu. Itulah saudari Diha kami tanya tadi, Mana tahu ada di sekeliling kamu belum takut nanti kamu punya mindset dia ni Islam tapi dia mengolok pula tu bangsa ini. Mana tahu kan? Ya, Indonesia ni biasalah sering melakukan kesalahan kan. Manusia ni Semua orang yang kita boleh anggap dia Islam dia baik je semua kan. betul. Lalu ni baik je. Lahak je dia ni lahak je sampai habis dia dah. Kalau saya jumpa orang yang macam itu kan, mungkin adalah juga, tapi iyalah saya pun kalau nampak dia buat salah, saya akan tegurlah secara baik gitu. Macam yang Tiga cakap, manusia sering melakukan kesalahan kan gitu. Saya sendiri pun ada salah juga, jadi dia pun sendiri akan bagi nasihat sama saya gitu. Saling Menasihati. ya menasihati. Soalan yang saya tanya tadi tu kan, dia macam soalan ni secara ringkasnya macam untuk cubalah untuk memahami apa yang dihargai oleh orang yang bukan Muslim. Lepas tu macam dalam korang ni berinteraksi dengan komuniti Muslim lah kita orang ni. Jadi ini macam supaya keharmonian dan kesepahaman kita ni antara agama ni dapat lagi diperkuat lah, dikukuhkan macam tu. Itu je. Ada perlu tambah lagi? Tidak. Ada tidak? Tidak. Okay, itu je dari kami. Sorry kalau ada terkasar bahasa, salah cakap. Tidak. Terima kasih. Sama-sama datang. Terima kasih juga sudi meluangkan masa untuk menyertai temu bal ni. Minta maaf sebab mengambil masa kamu. Mungkin waktu begini kamu boleh ulang kaji semua tu, study buat assignment. Terima kasih. Terima kasih banyak ya.